segar dari laut menjadikan salah satu yang menjejakkan saya. Jenis masakan yang lazimnya menjadi santapan masyarakat di daerah Kudat ini. Kalau tadi kita berada di pasar Kudat untuk membeli bahan-bahan untuk kita masak pada hari ini, dan rakan lama saya Chef Jenayat akan mengajak kita untuk menu rasa bah pada kali ini. Okey Chef, apa menu pertama kita pada hari ini, Chef? Ikan panggang bersambal. Kayu manis dan sos cili, bahan-bahan ini dikisar halus untuk ditumis. Okey, beginilah hasilnya. Tadi bahan-bahan itu kita kisarkan. Okey, sekarang apa kita lakukan ialah siapa pada? Cara-caranya. Setelah itu, curahkan kuah di atas ikan yang telah dipanggang tadi. Inilah menu kita ataupun hidangan kita yang pertama telah pun siap, iaitu ikan panggang bersambal. Ikan panggang bersambal. Okey, kalau kita dapat lihat, dia punya kekeringan dan kekuningan. Sekarang kita berdua ialah jantung pisang, jantung pisang, serba dengan seafood sedut, bersantan. Bersantan, Bahan-bahannya ialah jantung pisang, seafood sedut, santan, bawang besar, halia dan bawang putih. Pertama, masukkan minyak. Kemudian, tumiskan bawang besar, halia dan bawang putih. Tumis sehingga keluar aroma yang menawan. Dan setelah itu masukkan santan. Santan apa itu? Masukkan lebih awal. Lebih mudah untuk dari orang kan? Telah pun siap lanjut dimasak bersama dengan jantung pisang, penting dengan santan. Sekarang ni chef, kita beralih pula dengan masakan kita yang ketiga. Okey, masakan kita yang ketiga ialah ikan juga, nama ikan
Pinabong. Masakan ini tidak perlu dimasak. Okey, ada dengan chef. Bahan-bahannya ialah ikan tenggiri, limau nipis, bunga kantan, lengkuas, bawang putih, bawang besar, lada merah, daun sup atau ketumbar. Jadi masak. Pertama, adunkan semua bahan seperti bunga kantan, lengkuas, bawang putih, bawang besar dan satukan dengan ikan tenggiri. Kemudian, perahkan limau nipis dan daun sehingga sebati dan ikan tenggiri menampakkan keputihan bagi mengatakan ianya telah masak. Okey penonton, inilah dia masakan kita yang terakhir atau masakan kita yang ketiga, iaitu Pinabong.